لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه من والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari sama-sama kita mulakan pengajian kita ini dengan kita membaca surah Fatihah insya-Allah. Al-Fatihah ila hadrati Sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabil kiram, thumma ila ruhi Sayyidina al-Muhajir Allah Ahmad bin Isa wa sallallahu al-azam al-faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alwi wa jami' sadatina Nabi Alwi wa usuli wa furu'ihim, thumma ila sahib al-muallif al-kitab Maraqil Ubudiyah li hadrati al-marhum Kiai Nawawi Banten, anna Allah yubarik lana wa lakum wa yaftah alaina wa alaikum futuhal arifin ويفقهنا وإياكم في الدين، وعلى من نوى أصلافنا صالح، وعلى من نوى شيخنا ومربينا الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah sekalian, kita akan sambung pengajian kitab Maraqil Ubudiyah yang disusun oleh Hadratil Marhum Kiai Nawawi Banten, ya, yang kita telah pun sama-sama membaca bab yang memperjelaskan adab menjalankan ibadah, dan maka sampailah kita kepada perenggan yang memperjelaskan. Al-Imam Al-Ghazali rahimallahu ta'ala memberikan tuntunan agar setiap hamba Allah Ta'ala itu menunaikan ibadah dalam bentuk yang paling sempurna, disertai dengan ikhlas dan mengosongkan hati dari segala kesibukan duniawi. Maksudnya di sini, berkata Al-Imam Ghazali rahimallahu ta'ala, ya, Kiai Nawawi Banten menukil daripada kalamnya Imam Ghazali. Beliau memperjelaskan, Imam Ghazali ada memberikan kita tuntunan. Tuntunan di sini artinya apa? Ajaran, ya, ajaran agar supaya kita itu, setiap hamba Allah Ta'ala itu adalah orang yang manusia yang menunaikan ibadah, katanya, dalam bentuk, kalau boleh Imam Ghazali mengajarkan menunaikan ibadah dalam bentuk yang sempurna, ya, dalam bentuk yang sempurna dan disertai dengan sifat keikhlasan. Dan juga bagaimana bila dia beribadah tersebut, ibadah dia, hati dia pun kosong dari segala apa sahaja urusan-urusan ataupun hal-hal yang bersangkutan dengan perkara-perkara dunia. Maka barang siapa yang mampu mengendalikan hatinya saat beribadah
dengan kesedaran penuh bahawa ia sedang bermunajat kepada Allah Ta'ala, raja dari segala raja, akan hilanglah bisikan-bisikan hati. Maksudnya apa? Imam Ghazali jelaskan, barang siapa yang mampu beribadah sungguh-sungguh seperti mana yang dijelaskan, dan bila dia betul-betul beribadah pada Allah Ta'ala, khusyuk dia pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan dia dapat ketenangan dalam beribadah, dan dia mampu untuk menghilangkan semua sekali perkara-perkara keduniaan, tatkala dia sibuk bermunajat pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka dia akan apa saja bisikan-bisikan yang akan datang ke dalam hati, semuanya hilang. Semuanya dapat dia apa? Dapat dia tepis. Diperjelaskan lagi, bisikan yang muncul dari kebodohannya tentang tahapan-tahapan syariat dan penghayatan makna setiap kalimat yang diucapkan dalam ibadah yang ia lakukan. Berarti apa? Bila apa sahaja yang dia mungkin selama ini dia itu cuba sedaya upaya untuk beribadah dengan cara sempurna, tetapi bila dia dapat melaksanakan demikian, apa saja perkara-perkara yang dia tak dapat laksanakan dengan sempurna, semuanya dibuka oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sampai dijelaskan apa? Penghayatan makna setiap kalimat yang diucapkannya dalam ibadah yang ia lakukan. Ya, dia dapat penghayatan. Bagaimana penghayatan? Iaitu dia dapat memahami dan dapat merasakan dan dapat mengetahui rahsia-rahsia di sebalik ucapan-ucapannya, perbuatan tingkah lakunya dalam ibadah tersebut. Maka terbuka, setiap rahsia itu terbuka dan terus terbuka. Dan apabila ibadah yang dilaksanakannya sudah masuk dalam kategori ini, maka terbukalah pintu-pintu ma'rifat yang tidak sanggup digambarkan oleh orang-orang arif sekalipun. Maksudnya apa? Bila dia dapat begini, maka terbuka segala pintu rahsia-rahsia ibadah. Terbuka segala hijab-hijab yang selama ini tertutup, sampai-sampai memang susah dan tidak akan mampu untuk seseorang itu apabila sudah sampai kepada tahap yang sebegini, dia dapat menyampaikan dan dapat memperjelaskan dan dapat menggambarkan dan mencontohkan dalam keadaan begitu. Sebab apa para jemaah sekalian? Sebab dia sudah di dalam keadaan hadratullah. Dia sudah dalam keadaan nikmat beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan apa terjadi sekalipun, orang nak mengamuk ke sana, terbakar ke apalah, ke perkara-perkara dunia sekalipun, dia tidak memperdulikan. Kerana apa? Dia sudah nikmat, sedap, lazat beribadah langsung kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan urusan dunia ini semua hilang. Maka dari itu, kata pengarang kitab ini, beradablah engkau wahai hamba Allah yang miskin secara lahir dan batin, dengan hati dan segenap anggota badan, dengan akhlak yang baik dan menentang kehendak hawa nafsu yang dilarang syariat. Maka dari itu sangat-sangat penting pengarang kitab ini memperjelaskan apa? Beradablah kita. Beradab bagaimana? Nak menjalankan ibadah itu beradablah kita. Wahai hamba yang miskin. Miskin tu bagaimana? Bukan maksudnya dia adalah orang fakir miskin, tapi apa? Semua kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu miskin. Dan kalau orang itu mengaku diri dia itu kaya di depan Allah Ta'ala, berarti dia sombong, dia bongkak dan dia riak kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Memang kita ini miskin, tidak mempunyai apa-apa. Ibadah kita nak handalkan. Berapa banyak ibadah kita yang kita nak handalkan? Berapa kuat ibadah kita yang kita nak handalkan?
Dan secara lahir dan batin. Lahir dan batin tu bagaimana para jemaah sekalian? Ya, ibadahlah kita dalam keadaan zahir dan ibadahlah kita dalam keadaan batin. Berarti apa? Kalau orang sudah sampai kepada tahap demikian, zahirnya dan batinnya hanya milik Allah Subhanahu wa taala, marahlah engkau, mengamuklah engkau, buatlah apa kau nak buat sekalipun, dia tidak memperdulikan. Sampai-sampai kalau orang nak bunuh dia pun, bunuhlah, dia tak memperdulikan, hanya Allah Subhanahu wa taala. Ya, hanya Allah Subhanahu wa taala. Dan bila dia dalam keadaan demikian, dia sudah dapat menentang dan mematahkan hawa nafsu yang selalu mengajak dirinya kepada kejahatan. Bagaimana lagi maksudnya? Iaitu kecenderungan yang berlebihan kepada kehidupan dunia dan kedudukan duniawi sebagai hamba sahaya yang hina dan penuh dosa di hadapan Allah yang maha perkasa, yang maha membinasakan saat murka, yang maha menundukkan siapa saja yang berada dalam pemeliharaannya, hingga tidak satu pun makhluk kuasa untuk menolak kehendaknya. Ya. Jadi bagaimana? Orang yang mampu buat demikian, berarti apa? Dia sudah apa? Tentang harta dunia, pangkat dunia ni sudah tak ada erti bagi aku lagi dah. Sebab apa? Dia merasa diri dia, akulah hamba Allah Ta'ala yang miskin, akulah hamba Allah Ta'ala yang hina, akulah hamba Allah Ta'ala yang apa? Yang banyak dosa. Ya, bila saya baca bab ini para jemaah sekalian, saya teringat suatu sejarah. Ya, di dalam sejarah Islam memperjelaskan, ya, dulu ada seseorang itu, dia beribadah pada Allah Subhanahu wa taala satu hari satu malam, melaksanakan ibadah pada Allah Taala sebanyak 1000 rakaat, iaitu solat sunat lah, 1000 rakaat. Dan tatkala beliau itu sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, tak bergerak sujudnya, dan disangkakan beliau itu mati dalam solatnya. Dan selalu di dalam sujudnya itu beliau apa? Bermohon pada Allah Ta'ala, selalu memperjelaskan, hamba-Mu ya Allah yang sangat memerlukan Engkau, hamba-Mu yang banyak dosa, hamba-Mu yang, pokoknya dia senang cakap, dia hinakan diri dia para jemaah sekalian. Siapa orang ini para jemaah sekalian? Orang inilah yang bernama Al-Imam As-Sajjad, sahibul alf rakaah, imam ahli sujud yang melaksanakan 1000 rakaat satu hari satu malam, tiap-tiap satu hari satu malam, iaitu Al-Imam Ali Zainal Abidin radhiyallahu an. Imam Ali Zainal Abidin. Siapa ni Imam Ali Zainal Abidin? Ya, Imam Ali Zainal Abidin adalah anaknya Sayyidina Husain. Sayyidina Husain anaknya Sayyidina Ali dan Sayyidatina Fatimah. Dan Sayyidatina Fatimah binti siapa? Binti Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti cicitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, cicitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan diperjelaskan lagi oleh Almarhum Kiai Nawawi Banten, Hadratus Syekh memperjelaskan, beberapa ulama berkata, jika engkau hendak berbuat sesuatu, ketahuilah terlebih dahulu bahawa Allah Subhanahu wa taala Maha menyaksikan dan Maha melihat. Ya, apabila sesuatu yang hendak kau lakukan itu baik, laksanakanlah dengan sepenuh hati dan rasa tunduk serta khusyuk sebagai wujud pengagungan kepada Allah. Tengok Kiai Nawawi Banten jelaskan, ya, jika kita nak buat sesuatu, ya, ingatlah kepada Allah Ta'ala. Ingat kepada Allah Ta'ala. Bagaimana? Ingat bahawasanya kita ini diperhatikan oleh Allah Ta'ala. Kita ini apa? Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, menyaksikan kita.
Allah Subhanahu wa ta'ala nampak dan tahu apa yang kita lakukan. Kita tak dapat nak sembunyi, kita tak dapat nak lari dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kalau boleh, apa dia lagi para jemaah sekalian, bila nak melaksanakan sesuatu ibadah, laksanakanlah dengan sungguh-sungguh, dengan sepenuh hati, dan tunduk serta khusyuk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kita merasakan pengagungan Allah ta'ala, iaitu kita cuba sedaya upaya memperjelaskan agung Allah ta'ala ini. Maha agung, maha hebat, maha segala-galanya. Sebab itu berkata para alim ulama, bila kita nak beribadah, bila kita nak beribadah, baca Allahu hadiri, Allahu syahidi, Allahu naziri, Allahu ala kulli syai'in qadir. Allahu hadiri, Allah hadir bersama aku. Allahu syahidi, Allah menyaksikan aku. Allahu naziri, Allah melihat kepada aku. Allahu ala kulli syai'in qadir, Allah lah yang apa? Ala kulli syai'in qadir, Allah lah yang maha berkuasa atas setiap sesuatu. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, para alim ulama dahulu kala, para jemaah sekalian, bila mereka beribadah pada Allah Ta'ala, contoh mereka angkat takbir tu, bila mereka angkat takbir tu para jemaah sekalian, ibarat apa? Alam bumi ni hilang. Dan ada sebahagian daripada mereka bila nak angkat takbir tu, mereka angkat takbir tu dengan apa? Dia kejamkan mata. Ya, dia bila dah kejamkan mata, dia tak nak tengok apa-apa sekalipun, cuma keluar daripada mulutnya Allahu Akbar, itu saja keluar. Sebab itu ada sebahagian dari para alim ulama tu apa? Bila mereka ucapkan Allahu Akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, agung para jemaah sekalian, agung. Mereka dapat merasakan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala, kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala, kehebatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sangat-sangat agung, sangat-sangat hebat, sangat-sangat besar, sangat-sangat maha dari segalanya. Subhanallah, la ilaha illallah. Dan berkata lagi pengarang kitab ini, Hadratus Syekh Al-Barhum Kiai Nawawi Banten, memperjelaskan, bila sesuatu itu buruk, tinggalkanlah kerana rasa takut kepada Allah dan azabnya. Berjuanglah sekuat tenaga untuk melaksanakan ketaatan dan meninggalkan kemaksiatan sehingga engkau boleh memperoleh tujuan akhirmu. Ya. Kalau boleh apa? Bila sesuatu perkara yang apa? Bila sesuatu perkara buruk nak terjadi, tinggalkan rasa apa? Tinggalkan rasa apa? Tinggalkanlah kerana rasa takut kepada Allah Ta'ala. Bila kita akan terjebak di dalam suatu kancah yang mana ia merupakan perkara maksiat dan perkara yang boleh menggelapkan hati kita, menjauhkan diri kita daripada taufik dan hidayahnya Allah Subhanahu wa ta'ala, dan menghancur leburkan semua amal ibadah kita, ingat akan rasa apa? Al-khawf ilallah, akan rasa takut pada Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana Allah Subhanahu wa ta'ala yang menguasai kita. Ingat juga terhadap azab siksaan Allah Ta'ala yang amat pedih. Maka cuba sedaya upaya kita, berjuang sekuat tenaga kita apa? Untuk apa? Untuk melaksanakan perkara-perkara yang mendatangkan ketaatan kepada Allah Ta'ala, dan tinggalkan semua. Tinggalkan tu bagi apa? Kalau boleh jangan ikut campur sama sekali. Dan kalau boleh jangan kita ada hubung kait sekalipun. Dan jangan kita apa? Ikut serta pun tak mau. Buang semua. Semua buang. Buang bagaimana ni Ustaz? Ya,
Buang yang dimaksudkan di sini ialah apa? Hilangkan semua maksiat sehingga kita dapat memperoleh tujuan akhir kita. Tujuan kita beribadah pada Allah Ta'ala untuk apa? Tujuan kita beribadah pada Allah Ta'ala, satu, kita melaksanakan perintah Allah Ta'ala. Dua, kita mahu Allah Ta'ala ampunkan dosa kita. Tiga, kita mahu Allah Subhanahu Wa Ta'ala memkurniakan kita taufik dan hidayah, petunjuknya, dan memustajabkan semua hajat-hajat kita. Keempat, kita mahu kita dekat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kelima, kita mahukan ridha Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hadahu. Itu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, hakadha. Ketahuilah. Ya, faham tak? Boleh faham begitulah keadaan orang itu apa? Beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ketahuilah, engkau tidak akan sanggup berjuang, kata pengarang kitab ini, almarhum Kiai Nawawi Banten radhiyallahu an. Engkau tidak akan sanggup berjuang untuk mewujudkan maksud tertentu kecuali jika engkau sanggup mengatur waktu untuk menjalankan semua kewajipan sejak pagi hingga petang hari. Tengok, almarhum Kiai Nawawi Banten memperjelaskan dengan kita, dengan beliau memperjelaskan, ketahuilah. Berarti apa? Perlu kita ambil perhatian. Ini nasihat daripada Kiai Nawawi Banten. Nasihat beliau memperjelaskan bahawasanya kita ni, hamba Allah Ta'ala ini, kita tak akan sanggup, tak akan sanggup tu, tak akan mampu kita untuk mewujudkan maksud tersebut. Kecuali kalau kita sanggup, kita tak akan mampu. Maksud tak akan mampu tu apa? Tak ada ceritanya orang itu terus angkat takbir, Allahu Akbar, semua hilang. Tak ada. Kalaulah Hadratus Syekh Kiai Nawawi Banten sudah memperjelaskan demikian, maka kita pula jangan cuba-cuba, dan kita pula jangan merasa diri kita, aku boleh, ini senang ni, nak khusyuk pada Allah Ta'ala senang. Kalau Kiai Nawawi Banten sudah jelaskan kita tak sanggup, berarti Kiai Nawawi Banten sudah pernah sampai kepada keadaan tersebut, beribadah pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Begitu jugalah para alim ulama yang lain-lain. Para alim ulama yang lain-lain seperti apa? Seperti Habib Abdullah Al-Haddad, seperti orang-orang wali-wali yang lain, Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an. Begitulah dia mereka. Mereka yang sudah dalam keadaan demikian pun takut sekali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita sampai kita seperti martabat mereka, sampai kita seperti magam mereka? La ya Syekh, la, enta fin. Mana kita? La. Wa ba'din, dan lepas itu apa? Kita pula apa? Mengaku yang diri kita ni, saya juga boleh. Kharat entah. Tak boleh para jemaah sekalian. Melainkan apa? Melainkan, kata Kiai Nawawi Banten, pengarang kitab ini, melainkan orang itu dia dapat atur apa? Dia atur waktu dia. Time sekarang buat begini, time begini buat begini, time begini. Senang cakap, dia ada jadual, dia ada timetable para jemaah sekalian. Dia ada tertib yang perlu untuk dia ikut. Waktu tidurnya ada waktu makannya ada waktu, dan sebagainya. Dan kalau dia nak siapkan, dia nak siapkan sesuatu, perlu disiapkan begitu, begini. Contohnya apa? Besok kalau awak nak pergi kerja, apa awak buat? Hari ini juga, sebab besok kita pergi kerja mesti pakai uniform kerja. Jadi apa agaknya kita buat? Kita pun ambil baju kerja uniform, kita dah setrika, dah gantung, dah cantik. Okey, mana kita punya sepatu? Kasut kita mana kita nak pakai? Okey. Ini kasut kotor, jadi kita pun perlu bersihkan, Stokin kita, ini stokin semalam bau busuk lah, ambil stokin yang baru. Tengok, kita siapkan,
Para alim ulama dahulu kala, kalau dah masuk malam hari, mereka kalau makan malam tu tak banyak, sikit je makan malam, dan mereka akan makan malam dengan makan malam yang ringan. Mereka tak akan makan malam yang berat-berat. Sebab apa? Nanti bila nak bangun tengah malam itu biar tidak susah, senang bangun. Sebab orang kalau sudah makan dan minum makanan dan minuman yang berat-berat, akhirnya apa? Bila dia nak bangun pun, malas, berat tubuh badan. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Perlu kita atur waktu kita, kata Kiai Nawawi Banten, perlu kita atur waktu kita dari pagi hingga ke petang, iaitu dari pagi hingga ke malam. Begitulah dia. Oleh kerana itu, perhatikanlah apa yang hendak disampaikan dalam kitab ini menyangkut berbagai ketentuan yang diperintahkan Allah atas dirimu. Sebab itu Kiai Nawawi Banten dia karang kitab ini bukan suka-suka. Dia karang kitab ini bukan happy-happy. Dia karang kitab ini bukanlah untuk dia dapat nama, tapi apa? Dia karang kitab ini sungguh-sungguh. Dia karang kitab ini agar supaya sesiapa sahaja yang mempelajari kitab ini, yang membaca kitab ini, dapat memberikan tumpuan yang penuh terhadap kitab ini, agar supaya bila dia mengaji kitab ini, dia belajar kitab ini, dia baca kitab ini, dia pun mendapatkan manfaat daripada kitab tersebut. Jadi begitulah dia. Ya, mengaji kitab ini pun, belajar kitab ini pun suatu ibadah. Maka Allah Subhanahu wa taala dah atur dah waktu. Waktu bagaimana? Subuh ada waktunya, zuhur ada waktunya, asar ada waktunya, maghrib ada waktunya, isyak ada waktunya. Maka itu waktu yang Allah Ta'ala atur itu semua ada sebab, seperti mana yang dijelaskan oleh Hadratus Syekh Kiai Nawawi Banten. Bukannya suka-suka Allah aturkan waktu. Subuh biarlah pagi-pagi, zuhur biarlah matahari matahari tegak, asar biarlah matahari dah mula nak terbenam, maghrib biarlah matahari itu dah pun terbenam, isyak biarlah biarlah waktu malam yang gelap. Tidak, itu ada sebab-sebabnya Allah Subhanahu wa taala aturkan. Jadi kalau Allah dah aturkan ada waktu pagi, ada waktu petang, ada waktu solat, jadi kita pun kena atur diri kita. Jangan sampai kita tak atur diri kita. Jangan sampai kita ikut sudah kehendak hawa nafsu. Tak apa, hari ini aku nak tidur, aku tidur terus. Hari ini aku nak makan, aku makan aja. Hari ini aku nak itu, aku la haula wala quwata illa billah. Itu sudah susah tu para jemaah sekalian. Kita kena jaga. Hakadha, hakadha. Maka Imam Nawawi Kiai Nawawi Banten radhiyallahu an memperjelaskan lagi bahawasanya kitab ini menyangkut berbagai ketentuan yang diperintahkan Allah ke atas diri kamu. Nanti kita pergi lagi satu bab. Kiai Nawawi Banten dah mula dah. Dia dah bunga-bunga dah. Apa perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala yang Allah Taala tetapkan ke atas diri manusia. Ini dia yang nak diajarkan oleh Kiai Nawawi Banten. Kalau sudah mau diajarkan oleh beliau, berarti apa para jemaah sekalian? Beliau sudah sampai kepada tahap tersebut seperti tadi saya jelaskan. Sebab itu bila beliau sudah sampai kepada tahap tersebut, beliau ingin berkongsi dengan semua orang yang mahu untuk mempelajari kitab beliau ini, agar apa yang telah beliau dapat tu agar apa yang beliau telah dapat tatkala beliau melaksanakan ibadah-ibadah tersebut yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala, agar orang itu pun dapat sedemikian juga. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah, Dari bagaimana? Dari sejak bangun tidur hingga kembali ke peraduanmu pada malam hari. Dari kita bangun tidur, apa Allah Ta'ala perintahkan kita?
sampailah kita pun tidur kembali. Sampai bila kita tidur kembali pun apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Maka alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, kita dapat walaupun kita tak jumpa dengan Kiai Nawawi Banten radhiyallahu anhu ini, ataupun dijelaskan Syekh Nawawi Jawa katanya, Syekh Nawawi Jawa, iaitu Jawa, orang Jawa lah, orang Jawa. Walaupun kita tak dapat jumpa beliau pun telah wafat lama sudah, seperti mana pada awal-awal kitab ini telah pun kita membaca berkenaan tentang riwayat dan sejarah hidup beliau, tetapi alhamdulillah kitab-kitab beliau dapat kita pelajari. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, begitulah dia para jemaah sekalian, contoh dia. Apa maksud saya begitu? Apa maksud saya contoh? Orang-orang yang terdahulu ibadah mereka seperti itu, sampai mereka telah wafat pun, mereka dah meninggal pun, masih juga peninggalannya mereka itu membawa manfaat. Peninggalannya mereka itu membawa apa? Membawa makna yang besar sekali dalam kehidupan kita. Tengok, subhanallah. Jadi bagaimana? Inilah dia amal jariahnya para alim ulama. Dijelaskan bahawasanya para alim ulama itu, mereka tidak pernah meninggalkan harta. Mereka tidak pernah meninggalkan dinaran wala dirhaman. Mereka tidak pernah meninggalkan dinar, uang emas, ataupun dirham, uang perak, zahab wal fiddah. Maksudnya tu bagaimana? Begitulah dia. Para alim ulama ni, mereka tidak meninggalkan harta, tetapi apa? Mereka meninggalkan ilmu yang dapat memberikan manfaat, yantafi'u bih. Mereka meninggalkan ilmu yang dapat memberikan manfaat. Oleh yang demikian, kita buatlah amal jariah seperti ini. Kalaupun kita ada harta, tapi jangan jadikan harta kita itu sebagai bahan api neraka kepada kita. Kalau boleh, buatlah suatu amalan, suatu perbuatan yang mana amalan dan perbuatan tersebut dapat membantu kita, dan ia merupakan amal jariah kita walaupun kita telah meninggal. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, selesai sudah kita daripada pengajian ini. Dah selesai kita daripada satu bab daripada memperjelaskan bab yang memperjelaskan menjalankan amal ibadah itu dengan adab. Jadi insya-Allah nanti minggu depan para jemaah sekalian, kita akan baca suatu bab yang sangat-sangat baik. Bab itu nama dia apa? Iaitu adab bangun tidur. Bangun tidur pun ada adab ada adab bangun tidur. Kita bukan terus celik mata terus bangun tidur. Hooray, yay, I'm alive. Jangan para jemaah sekalian. Kita bangun tidur, bagaimana cara bangun tidur di dalam agama Islam? Apa yang diajarkan? Ini sangat-sangat penting ni. Sangat-sangat penting ni. Kena baca doa ke tak baca doa? Habis doa apa kita nak baca? Ni dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Hakadha insya-Allah. Baik para jemaah sekalian, jam pun dah menunjukkan 8.30 sudah. Sudah masuk Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sudah masuk waktu isyak, maka saya rasa saya cukupkanlah pengajian kita sampai di sini, dan insya-Allah nanti kita akan sambung pada minggu hadapan insya-Allah. Sebelum saya akhiri para jemaah sekalian, hari ini hari Jumaat, malam Sabtu, dan ia merupakan hari Jumaat yang terakhir dalam bulan Zulhijjah, dan juga Jumaat terakhir pada
tahun Islam, tahun 1442. Jadi kita hari Isnin, kalau kita lihat kalender kita, hari Isnin 9 of August ketepatan dengan hari National Day kita, hari kebangsaan kita, itu juga merupakan apa? Merupakan akhir tahun dan merupakan awal tahun Islam. Jadi jangan lupa para jemaah sekalian untuk kita beribadah ya pada akhir dan malam tahun baru Islam. Ya, akhir dan malam tahun baru Islam. Dan insya-Allah saya ya ataupun majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Singapura akan mengadakan majlis awal tahun baru Islam. Ya, maka insya-Allah majlis secara live streaming, ya, majlis secara live streaming, para jemaah boleh mengikutinya di Facebook Majlis Rasulullah Singapura, ya, dan insya-Allah majlis tersebut kita akan mula pada jam 6.45 petang hinggalah ke jam 9 malam, insya-Allah, ya, insya-Allah para jemaah sekalian, ya. Insya-Allah nanti sebelum maghrib kita baca selawat sikit, kita baca kita baca doa akhir tahun, ya. Selepas itu nanti kita berhenti, kita solat maghrib, ya. Bila dah selesai daripada solat maghrib, kita apa? Kita pun baca doa awal tahun, insya-Allah. Lebih kurang selepas maghrib tu lebih kurang jam 7.45 lah para jemaah sekalian, ya. Kita melaksanakan kita akan mula baca doa awal tahun hinggalah masuk waktu Isya, insya-Allah. Baik para jemaah sekalian, kalau tidak ada apa-apa, saya cukupkan sampai di sini pengajian kita, dan terima kasih atas perhatian para jemaah sekalian. Mudah-mudahan ada barakahnya, mudah-mudahan ada manfaatnya, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan ilmu kita ini ilmu yang manfaat, ilmu yang barakah yang dapat kita amalkan, insya-Allah. الفاتحة أن الله يعفو عنا الفاتحة أن الله يعفو عنا وعن والدينا وعن أولادنا وعن مشايخنا وعن معلمينا وعن أهل الحقوق علينا وعن جميع المسلمين وأن الله يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوح وصلاح الجسد والروح وتوبة النصوح وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلال وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات فتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ومن يأتادون الرواها والقراءة في هذا المكان الشريف وتوفاهم الموت وأن الله الكريم يغفر لنا ولهم ويختم لنا بالحسنى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وبحق من أنزلت عليه الفاتحة أن تفتح لنا كل خير وأن تجعلنا من أهل الخير وأن تعاملنا معاملتك لأهل الخير إنك ولي كل خير ودافع كل بؤس وضير. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه ووفقنا للخير وأعنا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Sekian, terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.